صلوا على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpah dunia dan inayah yang kita dapat kumpul pada malam ini untuk satu majlis tazkirah atau perbincangan tazkirah, saling memperingati sesama kita, insya-Allah. Kita masih lagi menggunakan kitab Tarbiyatul Aulad fi Islam, pendidikan anak-anak dalam Islam, yang dikarang oleh Syekh Abdullah Nasir Awad. Dalam pendidikan, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disebutkan oleh penulis kitab ni bahawa ada beberapa unsur penting tanggungjawab seorang pendidik kepada anak-anaknya. Tanggungjawab ini ditumpukan kepada para ibu bapa yang bertanggungjawab untuk mendidik anak-anak di bawah jagaan. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 elemen penting yang mana menjadi tanggungjawab kepada ibu bapa. Yang pertama adalah iman, tanggungjawab pendidikan iman. Yang kedua, tanggungjawab pendidikan akhlak. Yang ketiga, tanggungjawab pendidikan fizikal. Yang keempat, intelektual. Yang kelima, psikologi. Yang keenam, sosial. Dan yang ketujuh, tanggungjawab pendidikan seksual. Jadi penulis kitab ni dalam bab ini membawakan satu pendahuluan keseluruhan bahawa disebutkan bahawa berbagai tanggungjawab yang paling menonjol dan diperhatikan oleh Islam adalah tanggungjawab para pendidik terhadap individu-individu yang berhak menerima pengarahan, pengajaran dan pendidikan dari mereka. Pada hakikatnya, tanggungjawab itu adalah tanggungjawab yang besar dan sangat penting. Sebab tanggungjawab itu dimulai dari masa kelahiran sampailah beransur-ansur, sampailah dia mencapai tahap seorang anak yang dewasa. Kita sebutkan sebagai yang baligh, yang berakal, yang boleh berfikir sendiri, mukallaf, dan diberikan tanggungjawab terus kepada Allah SWT bagi pihak diri dia sendiri. Jadi dengan demikian, semuanya berarti mengerahkan usahanya untuk membina individu umat dengan segala kekhususan dan keistimewaannya. Juga mengandungi erti telah menciptakan kondisi keluarga soleh dengan segala kekhususan dan keistimewaannya. Kemudian baik disedari maupun tidak, berarti ia telah ikut di dalam membina masyarakat teladan yang nyata dengan segala kekhususan dan keistimewaannya, dalam rangka mencipta individu bermasyarakat dan keluarga yang soleh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati rahimakumullah, suatu unsur yang besar iaitu sebuah negara. Di dalam negara ini sudah pastinya terdiri daripada pelbagai negeri. Negeri Kelantan, negeri Terengganu, negeri Pahang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Kedah, Perlis, Perak dan sebagainya. Di dalam negeri-negeri terdapat berbagai kelompok-kelompok masyarakat. Jadi daripada kampung tu, kampung ni, daerah tu, daerah ni dan sebagainya. Dan setiap masyarakat itu terdiri daripada unsur keluarga. Jadi masyarakat tidak akan terbentuk kalau tidak ada terdiri daripada keluarga-keluarga. Dan keluarga tidak akan terbentuk kalau tidak terdiri daripada individu-individu. Jadi individu-individu itu merupakan unsur yang sangat penting yang membentuk sebuah negara yang besar. Jadi di sana menunjukkan bahawa setiap individu memainkan peranan yang penting dalam pembentukan sebuah negara. Jadi di sana Islam menekankan pentingnya pembinaan individu. Jadi Abdullah Nasir Awad
memberikan suatu panduan kepada kita pembentukan individu. Jadi yang penting membentuk individu ini adalah para ibu bapa. Kita yang ada depan ni adalah para ibu dan para bapa sekalian, merupakan orang yang penting yang akan menghasilkan anak-anak yang akan menyambung perjuangan kita dalam kehidupan ini. Jika kita terus mengkaji ayat-ayat Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad, di dalam memerintahkan kepada para pendidik untuk memikul tanggungjawab dan memberikan peringatan jika meremehkan kewajipan mereka, tentu kita akan mengetahui lebih banyak dari apa yang disebutkan di sini. Semua itu dimaksudkan agar setiap pendidik mengetahui betapa besarnya amanah dan tanggungjawabnya. Jadi besar tanggungjawab dan amanah yang Allah SWT telah berikan kepada kita. Kita ada berapa orang anak? Seorang, 2 orang, 3 orang, 10 orang. Semua itu mereka itu ada di bawah tanggungjawab kita. Kita yang bertanggungjawab di hadapan Allah SWT nanti apa yang berlaku kepada anak-anak kita. Dan di sini diberikan panduan macam mana kita nak melaksanakan tanggungjawab kita. Jadi secara umumnya ada beberapa ayat Al-Quran Karim yang menerangkan tentang apakah peranan dan tanggungjawab kita sebagai ibu bapa. Allah SWT berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha." Dan perintahkan kepada keluargamu mendirikan salat dan bersabarlah kamu di dalam mengerjakannya. Jadi diperintahkan supaya kita ni ambil berat tentang solat anak-anak kita. Tanyalah anak-anak kita umur 7 tahun, kita suruh mereka solat. Apabila mereka umur 10 tahun, kalau tidak solat, kita dibenarkan untuk memukul mereka, untuk sebagai satu pengajaran supaya mereka melaksanakan ibadah solat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Hai orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Ini pun suatu perintah Allah SWT kepada kita, ketua keluarga, supaya kita memelihara anak-anak kita, kawan-kawan kita, isteri-isteri kita daripada azab api neraka Allah SWT. وَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Maka demi Tuhanmu, kami pasti akan menanyai mereka semua tentang apa yang telah mereka kerjakan. Segala perbuatan kita, amal kita sudah pastinya akan diperhitungkan oleh Allah SWT. Hatta apa rezeki yang kita buat balik, suap ke anak kita akan dipersoalkan oleh Allah. Apa pengajaran, perkataan yang kita ajar kepada anak-anak kita akan dipersoalkan oleh Allah. Apa material, bahan-bahan yang kita masukkan dalam akal pemikiran anak-anak kita juga akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Yusikumullahu fi auladikum. Allah mensyariatkan bagimu tentang pembahagian pusaka untuk anak-anakmu. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Para ibu hendaklah menyusukan anak-anaknya selama 2 tahun penuh. Ini satu perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana di sana, di dalam susuan tersebut mengandungi pelbagai elemen-elemen khasiat, pelbagai elemen-elemen psikologi kepada anak-anak, kasih sayang kepada anak-anak. Jadi berilah susu kepada anak-anak. Tapi tak payahlah nak buat macam artis-artis barat dan disokong oleh artis-artis kita di negara kita ni yang buat apa, menyusu selfie kan, breastfeeding selfie. Allahu Akbar. Itu pun satu gejala sosial yang buruk di kalangan kita, yang terpengaruh dengan artis-artis barat. Jadi ini susu sendiri sudahlah kan. Ini perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, merupakan memberikan banyak kesan kepada anak-anak kita. Kita boleh tengoklah anak-anak kita yang membesar dengan susu ibu ataupun yang membesar dengan susu lembu kan, macam mana perbezaan kalau ada, kita boleh dapat bandingkan. Mereka yang menyusu dengan susu ibu ni, Masya Allah, dari sudut kesihatan, dari sudut
psikologi, kasih sayangnya cukup rapat dengan ibu, dengan bau badan ibu, dengan rapatnya kulit bertemu dengan kulit. Jadi sudah tentunya perintah Allah SWT, hatta bab menyusu pun Allah SWT sebut dalam Al-Quran Karim untuk menjadi panduan kepada kita. Wala yaqtulna auladahun, dan tidak akan membunuh anak-anak mereka. Ini disebutkan oleh Allah SWT sebab ada di kalangan masyarakat tertentu yang membunuh anak-anaknya. Zaman Fir'aun, laknatullah, Fir'aun membunuh anak-anak lelaki. Di zaman sebelum zaman Arab Jahiliyah, mereka membunuh anak-anak perempuan. Di zaman kita, zaman akhir ni, dibunuh anak-anak tanpa mengira lelaki ataupun perempuan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala, Masya Allah, Khalik, Tuhan kita yang maha mengetahui akan sifat manusia. Dia tahu sifat manusia ni ada yang suka membunuh anak-anak kecil, dan diperintahkan oleh Allah SWT untuk tidak membunuh anak-anak. Wala yaqtulna auladahunna waqifuhum innahum mas'ulun, dan tahanlah mereka di tempat penantian, kerana sesungguhnya mereka akan ditanya. Dan di antara hadis-hadis Nabi SAW menyebutkan ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Seseorang lelaki adalah penggembala di dalam keluarganya, dan ia bertanggungjawab terhadap gembalaannya itu. Dan seorang wanita adalah penggembala di dalam rumah suaminya, dan ia bertanggungjawab terhadap gembalaannya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi kita ni sebagai ra'i, orang yang menggembala, bukan sebagai penggembala macam contoh penggembala kambing. Ada, kita jaga 50 ekor kambing, kita kena jaga betul-betul. Mereka ni tidak, kambingnya tidak berakal, kok masuk dalam tanaman, makan tanaman orang ke, masuk dalam kebun sayur, makan kebun sayur, ataupun pergi hilang masuk dalam sungai. Kena jaga betul-betul, perhatikan betul-betul semua berada dalam kelompok, makan cukup, berteduh kalau hujan tempat berteduh ke, perlu masuk kandang, pagi keluar pergi makan, lepas tu balik masuk kandang dulu. Kami pula kena duduk tempat yang tinggi dan sebagainya. Jadi kita ni orang yang perlu memerhatikan anak-anak kita. Dia suka penerbangan fizikal, makan cukup, pakaian cukup, pendidikan cukup. Lebih-lebih lagi pemikiran mereka berlandaskan kepada akidah Islamiah. لأن يؤدب الرجل ولده خير من أن يتصدق بصاع. Seseorang yang mendidik anaknya lebih baik daripada bersedekah satu sa'. Antimu auladakum wa ahlikumul khaira wa adibuhum. Ajarkanlah kebaikan kepada anak-anak kamu dan keluarga kamu, dan didiklah mereka. Jadi kita kena memberikan ilmu kepada anak-anak kita, memberikan ilmu yang berguna. Itu tanggungjawab kita, memberikan ilmu akidah, memberikan ilmu Al-Quran, memberikan ilmu hadis kepada anak-anak kita. Ajarkan mereka. Wa adibuhu, dan didiklah mereka. Jadi satu transfer of knowledge, memberikan ilmu. Yang kedua, mendidik mereka. Itulah yang penting. Apabila kita gandingkan ilmu dengan pendidikan, jadi pendidikan ini membuka satu kesabaran. Nak menyampaikan ilmu itu senang. Betul. Kita habaq dekat anak kita, sembahyang tu wajib. Dia tahu. Macam kami dengan anak-anak kami lah. Kita sebut dah benda tu. Cerita kan. Cerita hari ni nak cerita tentang Nabi Musa. Alah, habis semalam dah cerita dah. Dia dah tahu, ilmu dia dah tahu.
Tapi bagaimana pengajaran cerita Nabi Musa tu untuk masuk dalam diri dia menjadi satu pendidikan kepada dia. Itu satu cabaran. Jadi dalam kereta, kita bawa kereta, hantar anak pergi sekolah ataupun balik kampung cuti, kita bercerita dalam kereta dengan anak-anak kita, kan, memberikan ilmu kepada mereka. Kalau kita tidak berkemampuan untuk buat demikian, lah ni bubuh CD ke MP3 ke pasal dalam kereta, kuliah, banyak kuliah sekarang ni, kan, dijual apa di tempat-tempat kuliah dan sebagainya, boleh download internet MP3 dan sebagainya, pasal dalam kereta bagi dia dengar kisah-kisah tentang umat-umat terdahulu, tentang ayat-ayat Al-Quran Karim, nasyid-nasyid yang baik-baik, perkataan yang, kan. Jadi kita mengajar mereka dan mendidik mereka. Adibu auladakum an thalathi khisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ali baitihi wa tilawatil Quran hadirat taqwan. Didiklah anak-anakmu 3 perkara. Nabi SAW kata, didiklah anak-anak kamu, adibu auladakum ala thalathi khisal, 3 perkara. Yang pertama, mencintai Nabi, hubbi nabiyikum. Yang kedua, hubbi ahli baiti, mencintai ahli bait. Jadi ahli bait ni bukan sebagai ahli keluarga Nabi SAW. Juga setengah ulama sebut ahli bait ni adalah orang-orang yang juga mengikuti jejak langkah Nabi SAW. Yang ketiga, watilawatul Quran, dan mengajar Al-Quran. Yang pertama, mencintai Nabi Rasulullah SAW, mencintai Rasul, mencintai Nabi, mencintai ahli bait, ahli keluarga Nabi SAW, dan juga para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Yang ketiga, mencintai, membaca Al-Quran, mengajar membaca Al-Quran. Ini benar-benar asas. Kerana Nabi SAW lah adalah merupakan contoh teladan bagi kita. Bukan Superman, bukan Spiderman, bukan Upin Ipin, bukan Awang Kening dan sebagainya. Itu bukan uswatun hasanah mereka. Uswatun hasanah mereka, contoh teladan yang baik bagi mereka adalah Rasulullah SAW. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dan sesungguhnya bagi kamu pada Rasulullah SAW itu contoh teladan yang baik. Ini disebutkan oleh Dr. Abdullah Nasir Omwan dalam pedoman pendidikan anak-anak dalam Islam. InsyaAllah mudah-mudahan ianya menjadi suatu bekalan dan panduan kepada kita dalam kita melayani kehidupan bahtera keluarga yang kita sedang layani sekarang. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.